Selamat petang dan salam sejahtera kepada dokter dan juga rekan-rekan sekalian. Hari ini saya akan membentangkan berkaitan dengan tajuk yang telah kami pilih, yaitu faktor gejala sosial dalam kalangan pelajar di Malaysia. Masuk kepada sumber bahan, jenis ini adalah jurnal dalam talian dan tahun terbitan adalah 2022. Nama penulis pula adalah Nur Hasimah Ismail, Dayang Nur Amira, Awang Halifah dan juga Marcella Maxine. Oke, kita masuk dalam pengenalan. Gejala sosial ini adalah isu sosial yang dialami atau dihadapi oleh remaja dalam kehidupan mereka sehari-hari. Dan faktor kepada gejala sosial ini disebabkan oleh faktor diri sendiri, faktor ibu bapa dan juga faktor rekan sebaya. Masuk kepada objektif kajian, penyelidik dia telah menetapkan satu objektif kajian, yaitu menerka faktor berlakunya masalah sosial dalam kalangan pelajar. Seterusnya masuk kepada metodologi kajian, penyelidik telah menetapkan ada dua metodologi kajian. Yang pertama adalah berkaitan dengan kualitatif, yang kedua adalah teoretikal. Dan kualitatif ini, penyelidik dia telah membual untuk mendapatkan maklumat berkaitan dengan faktor masalah sosial dalam kalangan remaja. Oleh itu, penyelidik telah membual seramai 5 orang pelajar tahun pertama di Universiti Utara Malaysia. Seterusnya, berkaitan dengan teoretikal, penyelidik dia telah mengaitkan teori pembelajaran sosial Bandura, yaitu untuk mengetahui faktor diri sendiri, ibu bapa, rekan sebaya dengan memberikan secara jelas berkaitan antara tingkah laku remaja dalam masalah sosial. Seterusnya masuk kepada dapatan kajian, ada 3 hasil daripada penyelidik yang dia telah menyelidiki dapatan ini. Yang pertama adalah faktor diri sendiri, yaitu remaja ini dia lebih suka meluangkan masa di luar dan tidak suka dikawal dalam rumah. Seterusnya faktor ibu bapa, responden yang berasal daripada ibu bapa yang bercerai, dia lebih cenderung menghadapi ataupun mudah terpengaruh dengan faktor-faktor gejala sosial lah. Seterusnya ibu bapa yang seringkali sibuk dengan kerjanya sehingga lewat pulang ke rumah. Seterusnya faktor yang ketiga adalah faktor rekan sebaya, yaitu ajakan daripada rekan sebaya yang berpengaruh negatif dan mereka juga tidak tahu memilih rekan sebaya yang betul. Oke, seterusnya masuk pada kesimpulan. Secara keseluruhannya, masalah sosial dalam kalangan remaja merupakan satu isu yang hangat dibicarakan pada masa kini, karena remaja adalah pemimpin masa depan negara. Oleh itu, berbagai pihak harus berganding bahu bekerjasama untuk menangani permasalahan remaja yang berlaku. Ya, sekian, terima kasih. Saya buka kepada soalan. Adakah masalah Berdiri. Adakah masalah sosial dalam kalangan pelajar ini dapat diatasi? Terima kasih kepada saudara Faiz Hakimi. Soalan baik lepas. Boleh ulang suara? Adakah masalah sosial dalam kalangan pelajar ini dapat diatasi? Oke, masalah sosial ini dapat diatasi jika ada kerjasama antara pihak luar dan juga pihak dalam. Pihak luar ini termasuk seperti guru dan juga pihak dalam ini seperti ibu bapa. Kalau guru dia bekerjasama dengan ibu bapa, contohnya dalam pengurusan dalam sekolah BIPG begitu, mereka dapat saling berkomunikasi antara satu sama lain dan secara tidak langsung guru ini dia dapat mengetahui apa isu-isu yang seringkali anak-anak ibu bapa itu buatlah di rumah. Jadi mereka dapatlah secara langsung mengetahui apa yang telah berlaku. Terima kasih.